Rencana, Bang. Minta maaf awak ya, Bang. Tu mati awak, Pe. Mudah-mudahan, Be, Bang. Ngapo kau macam dunian, Pe? Setelah awak pikir-pikir dan awak timbang-timbang, ya. Selama kamu hidup, Bang, belum pernah kamu bagi awak bereh. Tu kalau mati? Pasti awak dapat bereh.
Dari mana kau dapat pergi? Dari orang menjenguk kamu mati. Oh. Oh, no, jangan tupu awak, Pek. Awak berjanji. Mulai besok, awak rajin mencari gigi. Janji kamu rajin mencari? Janji, Pek. Tapi, jangan mencari dapet nanggu hilang napan, dak? Dak. Awak akan cari duit sebanyak-banyaknya. Ah, tu iya tu, bang. Macam mana caranya? Babi ni kejandau kayo, Pek.